kita nak pukul anak kita. Kalau kita nak pukul anak kita tu ada ke hadnya? Dan ada ke istilah memukul anak dalam agama? Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bersama lagi kita pada hari ini dalam rancangan Borak Pak Enma bersama peminat-peminat dan pendengar-pendengar penonton Pak Enma yang ada bersama saya pada hari ini. Jadi pada hari ini kita nak bincangkan apa pula? Kita nak bincangkan tentang bolehkah kita nak pukul anak kita? Kalau kita nak pukul anak kita tu ada ke hadnya? Dan ada ke istilah memukul anak dalam agama Islam? Jadi kalau kita lihat di sini, kita renungkan semula hadis Rasulullah SAW yang secara ringkasnya, secara kesimpulannya, bagaimana Rasulullah menceritakan bahawa kita perlu mendidik anak-anak kita untuk solat apabila mereka masuk umur 7 tahun. Okay? Tetapi sekiranya apabila mereka dah sampai umur 10 tahun, dalam hadis Rasulullah kata, kalau dia tak solat juga, boleh rotan dia, dan pada umur 10 tahun juga kita perlu asingkan dia dalam tempat tidur. Namun kalau kita lihat ayat di sini perlu dilihat secara teliti. Rasulullah kata apa? Rasulullah kata ajak anak solat sejak umur dia 7 tahun. Dan kalau dia tak solat sampai 10 tahun tu, bila dah masuk umur 10 tahun, baru kita rotan dia. Tetapi penekanan di sini yang awal tu, Rasulullah kata, didik dulu anak kita solat. Ajar dulu anak kita solat. Umur dia 7 tahun. Bukannya kita terus rotan dia tanpa mendidik dia. Bukannya terus 10 tahun tak solat kita rotan. Padahal kita tidak mendidik dia dengan penuh tanggungjawab. Itu yang berlaku salah faham. Jadi kat sini kita lihat sekiranya ibu bapa memberi pendidikan yang sangat fokus kepada anak-anak dia. 7 tahun sampai 10 tahun, 3 tahun dengan penuh tanggungjawab, dengan penuh teliti, dengan fokus betul-betul. Mana mungkin anak kita meninggalkan solat ketika mereka berumur 10 tahun. Sebab apa? Sebab kita dah fokus betul-betul. Jadi di situ kita lihat, ibu bapa kena lihat betul-betul, didik dulu. Bukannya kita ambil yang tu, 10 tahun kena rotan. Tak ada, bukan macam tu. Didik dulu, bagi masa yang kualiti, bagi masa yang penuh teliti, dengan penuh tanggungjawab, didik anak kita. Sebab apa? Sebab kita perlu lihat bahawa istilah merotan dengan istilah memukul adalah sangat beza. Okay? Jadi tadi kita lihat Rasulullah kata kena fokus didik 7 tahun, selama 3 tahun, bila 10 tahun bila tak solat baru kena rotan kan? Tak ada istilah pukul pun. Jadi rotan itu adalah merupakan inisiatif yang paling terakhir, usaha yang paling terakhir. Tetapi fokus kita yang utama mendidik dulu selama 3 tahun berturut-turut tadi. Sebab apa? Sebab kita khawatir bila ibu bapa memukul ataupun merotan, bila kita rotan anak bukan dalam keadaan kita happy. Bila kita rotan anak bukan dalam keadaan kita gembira. Kita merotan anak dalam keadaan kita marah. Kita merotan anak dalam keadaan kita stres kadang-kadang. Jadi dikhawatiri kita bukan merotan, kita mendera. Jadi itu yang perlu kita ambil iktibar ataupun kita kena prihatin. Jangan kita terbawa-bawa dengan emosi. Kita tidak menafikan mendidik anak-anak, terutamanya anak yang kecil-kecil itu memerlukan kesabaran yang sangat tinggi. Tapi itulah ganjaran yang Allah nak bagi kepada ibu bapa. Sebab apa? Sebab itu adalah amanah kita, tanggungjawab kita. Jadi sama-samalah kita mendidik anak-anak kita dengan cara yang sepatutnya, dan gunakanlah kita didik anak kita untuk solat ibadat tadi umur 7 tahun sehingga 10 tahun tu secara penuh ketelitian, secara penuh tanggungjawab, supaya kita tidak terbawa-bawa dengan emosi kita, takut nanti permata hati kita mencari mangsa untuk penderaan kita yang kita sendiri tidak
bermaksud untuk melakukannya. Yang kadang-kadang kita tak terasa pun, tak sedar pun, tak niat pun nak pukul anak. Tapi pada ketika itu kita ibu bapa ni yang banyak sangat masalah. Jadi untuk mendidik anak-anak kita perlu laksanakan dengan teliti dan dengan fokus dan dengan penuh bertanggungjawab. Wabillahi taufiq wa hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.